Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai, saya Cikgu Farah. Untuk video kali ini kita akan belajar bagaimana cara untuk kita splitkan PDF atau kita nak pilih muka surat tertentu saja dalam PDF dengan menggunakan telefon bimbit saja. Jadi jom kita mula. Pertama sekali saya buka file yang saya nak splitkan tu lah. Okey, saya pergi kat my file. Okey, kemudian saya pilih lah. Okey, katakanlah ni file yang saya nak splitkan tu. File bab 1 ni, sains. Okey, kemudian dekat bahagian atas ni ada 3 titik. Okey, kita klik print. Kita tak print tapi kita nak splitkan dia dengan kaedah menggunakan print. Okey, pastikan yang bahagian atas ni save as PDF. Okey, macam mana kita nak tentukan save as PDF ataupun print? Kita klik lah, kita boleh tengok lah. Okey, kemudian okey, kat sini macam mana kita nak tentukan muka surat kita tu? Nampak tak ada arrow ni? Kita klik. Okey, dekat sini ada perkataan page ni. Kita pilih page yang kita nak. Andai kata kalau kita nak satu muka surat saja, kita pilihlah satu muka surat saja. Kalaulah kita nak dua muka surat, contohnya muka surat 1 hingga muka surat 2, kita buat macam ni, 1 hingga 2. Tapi andai kata kita nak muka surat 1 dan muka surat 5, jadi kita letak 1, kita koma 5. Okey, contoh saya buat 1, 5 dan kita klik save. Okey, kita klik save dan kita pilihlah folder mana yang kita nak simpan. Okey, andai kata tak ada folder lagi, kita create folder. Okey, saya buat satu folder baru, saya namakan sains lah. Okey, dan saya create. Okey, saya klik dan saya tekan done lah. Kiranya saya nak save dalam tu. Okey, sekarang kita pergi tengok dekat folder tu, ada tak muka surat 1 dan muka surat 5. Okey, tadi muka surat 5 kita adalah okey ni, makmal sains lah, radas makmal sains. Okey, kita tengok. Kita pergi dekat internal storage. Okey, seterusnya kita cari folder sains tu. Okey, klik folder sains. Okey, kita klik lah ni folder yang kita save tadi tu. Nampak tak muka surat 1 dan muka surat 5. Okey, itu saja kita belajar untuk video kali ini. Sebarang pertanyaan boleh tanya di ruangan komen. Jangan lupa like dan subscribe sehingga kita bertemu lagi. Bye-bye.